fil wa'di. Ialah khulf. Khulfu ni bahasa orang panggil mungkir, mungkir ataupun tidak menunai, tidak tunai, menyalahi, tidak menepati. Ha, tu ialah mereka khulfu. Mungkir dan tidak tunai oleh seorang fil wa'di, pada janji. Ya janji-janji ya tak buat. Ya janji ya tak buat. Tu dia. Maka benda yang kena jagalah lidah kita, daripada kalau kita rasa tak boleh buat yang janji lagi himula. Tu. Karena kalau janji tu jadi kena menepati janji tu pula. Nampak tu dah? Mungkir pada janji, berjanji. Janji dengan sesuatu lah. Fil wa'di bisyai. Kata musannif rahimahullah, fa iyyaka an ta'ida bi syai'in. Maka ya kata tafrid pada kata as-sani al-khulfu tu, fa iyyaka maka, iyyaka maka jauh diri engkau, iyyaka dengan mana ba'id nafsaka, ba'id nafsaka. Ya iyaka tu ya hazah, ya nasak tu, nasak atas jalan tahzid orang panggil. Masuk lebab tahzid kalau ngaji nahu tu ada satu bab orang panggil bab tahzid wal igra', bab tahzid. Tu ya nasak. Maka iyaka ni asalnya ba'id nafsaka, ba'id nafsaka asalnya gitu. Cuma wajib kena hazah ya. Ambil dia tu wajib kena hazah. Kalau mari rupa iyaka ni, iyaka wasyarra wa nahwahu wajab. Itu dah. Muhazzirun bimastita ruhu nasab. Kalau apa? Bak tahzid. Iyaka wah. Kalau iyaka wasyarra wa nahwahu nasab. Itu. Apa itu? Muhazzirun bimastita ruhu wajab. Gitu dah. Masalah iyaka dan umpamanya, iyaka, iyakuma, iyakum, iyakunna, apa semua, kalau kita bak tahzid masuk, maka muhazzirun bima, ya kata telah nasablah oleh muhazzid. Muhazzid ni kita orang yang menakuti tu. Telah menasablah oleh muhazzid dengan barang, dengan amir yang bermula istitarnya. Istitar amir tu wajib, wajib kena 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 hazah amir dia tu. Maka sini masalah iyaka ba'id nafsaka asab tu hazah ba'id, hazah nafsaka tinggalka seko amik ka tu mari tok nasab. Ganti ba'id nafsaka, hendak jauh ulimu akan diri engkau, kena jauh dirimu. Tu kalau yang mari ruhur atas lagi, atas berdekat tu iyaka tu, iyaka wasyarra wa nahwahu nasab muhazzirun bimastita ruhu wajab. Tu hak tu. Maka hak tu tu hak tu atah, atah hak ni tak ada atah dah. Ba'id nafsaka, hendak jauh olehmu, iyaka wal asada, jauh dirimu. Tu daripada singa tu, ingat molek singa wei, iyaka minal asad. Kita kata hak tu tu jauh dirimu, ingat molek singa tu ada alawak lah ni, rimah. Tu kukuk bukit tu, bukit bunyi kata gajah ni apa nama tu dah lah ni. Tu ha, maka jauhkan ulimu daripada benda tu. Maka musanai suruh ingat, kalau dapat iyaka ingat, masuk lebah tahzid, masuk lebah tahzid. Hak tu wajib. Lain pada tu, lain pada iyaka, hak tu tak wajib hazah. Raksaka palamu, palamu, ingat palamu, hak tu tu boleh hazah, boleh sebut ihzab raksaka ataupun raksaka saja. Apa panggil jas nasak atau jalan tahzid juga, tapi tak wajib hazah hak tu. Tak wajib hazah. Masalah iyaka ni wajib. Wajib. Hadak jauh olehmu akan dirimu, anta'ida bi syai'in, jauh daripada. Jadi tak ni. Jauh olehmu daripada bahawa, min an macam gitu, balik gitu. Jika maka hendak jauh olehmu akan dirimu, jauh daripada bahawa
sa'ida, berjanji oleh engkau bisyai'in, dengan satu janjian. Engkau janji dengan satu perkara, janji ke orang tu nak buat satu benda. Tu dia. Kita janji. Kita janji. Tu janji. Wala ya wa fi nuskatin wala tafi bih. Wala nuskat tu. Wala tafi bih. Okay. Illa wa tafi bih da. Nampak dah. Kalau kita illa wa tafiya boleh, cuma wa ma iyah menasakkan tafiya tu. Asal wa fa ya fi tafi tafi. Itu maknanya. Tapi kita mengikut satu nuskah dia, wa fi nuskatin wa la tafi bih. Molek nuskah tu. Tu. Jadi hendak jauh olehmu akan dirimu daripada bahawa engkau berjanji dengan suatu wala walhan, tidak menunailah, tidak mensempurna dan tidak menepati oleh engkau bihi bisyai'in tu. Tak sempurna, tak menunaikan dengan satu janjian saat ni tu. Kita janji, lepas tu kita tak menunai, tak ada turuk. Tak sempurnakan janji. Kena beringat, musanai kata. Kalau lah kita rasa tak buat, tak boleh buat, jangan janji dulu lagi. Kerana janji tu orang tunggu. Hati demo tu duk sentiasa duk tunggu. Tiba-tiba tak ada buat. Okay, hati weh. Tu mari. Buat. Amat. Ya, tak ada janji. Sebab rasanya tak ada. Tak boleh buat. Tak ada janji tu. Jangan kata tak apa, tak apa, tak apa, tak apa nak buat. Ha, hot tu selera. Tak apa kawan tu duk tupu dah hati. Tu. Maka padahal tidak sempurna oleh engkau akan dia. Kalau baca watafiyah tu ya wa'iyah mari. Tapi kita wala tafi tu malah pakai tak kena nasak dak. Dan tidak sempurna oleh engkau dengan dia. Tak patut yang kata hendak jauh pasal tu. Bal yang bagi bahkan idrob pada kata iyaka, bahkan yang bagi laka, laka mari lah, bukan segia ai laka bagi engkau, bahkan hak patut bagimu tu gapo, ayyakuna ihsanuka linnasi fa'lan, pakai bagi yang bagi segia oleh bahawa adalah ihsanuka, membuat baik oleh engkau itu. Engkau nak buat baik satu-satu dengan manusia, buat baik satu-satu perkara dengan orang, kita nak kerja kebaikan ke apa, adalah ihsan membuat baik oleh engkau, membuat baik linnasi kepada manusia. Linnat ay ilan nas, membuat baik oleh engkau kepada manusia. Nak buat baik satu benda kepada manusia tu, sepatutnya membuat baik itu fa'lan, ialah perbuatan. Buat baik, kalau nak buat baik, buat lalu. Tak usah kecek, tak usah janji. Tu segianya nak dibuat tu, tak kena janji li. Faham tak? Nak ihsan satu ihsan, nak buat baik satu kebaikan, buat. Tu tak ada kan? Tu nak mari, mari. Tu nak jamu nasi, jamu ni. Tak apa, kawan jamu nasi demo besok dah. Janji dah, janji dah. Tak kena ada janji. Pakar, siapa rasa, bak. Tu. Jamu wak, jamu wak, apa masalah. Kita kata, ihsan gapo-gapo, ia diperbuatan. Sebab kalau rupa perkataan ni, hati dia mahu duk sibuk dah. Hati duk bergaduh dengan air tu. Orang panggil duk tunggu waktu. Fa'lan. Bila kaulin. Bila kaulin. Fa'lan yang hasilan. Bila kaulin. Yang hasil ia perbuatan tu dengan ketiadaan berkata. Bi'adami kaulin, dengan tiada berkata. Tiada perkataan. Hasil dengan tiada perkataan. Dengan perkataan. Kaulin mana? Tulis situ lagi kaulin ni. Kaulin ay kaulin yashtarilu khatirun nasibih.
yashtaghilu khatirun nasi bihi. Perkataan atau berkata yang yashtaghil, yang bersibuk dan berpekek, khatirun nas, bersibuk dan berpekek oleh khatir. Khatir ni lintasan bagi manusia. Bila kita kecek satu perkataan, kita janji dalam lintasan mereka tu duk tupu dah, sibuk dah. Yashtaghilu bihi biqaulin saat ni tu. Faham tak? Ha, kita kata lah, esok kawan nak jamu nasi demo ni, hati mereka litasel tu duk sibuk dah, duk sibuk dengan jamu tu. Ha, esok sedak tidur punya rumah, let me be baik. Yang muka hati dia tu duk tunggu hak tu. Orang panggil hati duk sibuk ke hak tu, tapi tak boleh janji. Ha, tak boleh janji. Tu. Habis tengok-tengok orang yo itu semua tu. Faham tak? Ya pakai je mati atas kita dah. Dah kita janji ha pakai demo dah. Oh pakai ingat kita situ. Tak lupa-lupa dah. Tak lupa dah. Jeruk kecek rata, royak rata. Dah ada juga lagu tu kadang-kadang. Ha tu. Aku tak set dah. Misalnya kalau kita kata, "Ailah, esok kawan nak jamu nasi demo dah." Lepas tu kalau orang lain mari tu ya tak helah esok nasi. Ha dak aku tak pergi dengan orang lain dah. Pak Allah janji dengan aku dah. Gini. Ya mati atas kita. Mati atas kita dah. Kemudian kita giduk, kita salah janji Allah. Ha tu. Maka musanna kata patut nak buat baik tu buat lalu. Tak so kena janji gapo lah. Tu. Ha tu. Insya-Allah. Ha ya tak insya-Allah, insya-Allah, insya-Allah. Tak pandai nak janji tapi insya-Allah dah. Ha tu. Insya-Allah. Amor sibuklah ni banyak perkara, tapi kalau deal lah insya-Allah lah, tapi tak letak sini tu, tak pandai nak janji tu. Ha kata gitu. Kalau deal. Jangan ho, kadang-kadang kita nak lepas pas, nak panggil nak pelepas. Janji gitu dulu. Ha tu. Tak baik. Ha tu. Maka musanna kata fa idza turirta. Maka apabila di utitara ni dikepit ataupun ditekan akan dikau, dibertekan, ditertekankan dikau. Berhajatlah mana berhajat oleh engkau gitu. Maka apabila ditertekan akan dikau, jadi berhajat oleh engkau ilal wa'di kepada berjanji. Akhirnya takdir kata tertekan juga kena janji. Dah, janji mana? Ha, tu. Janji dah. Maksudnya orang atas ke misalnya dah, atau kok mana-mana siapa dia saja hak tertekan kita kena janji dah. Kalau tak janji ni apa tak sudah ni kerjaan ni. Ha, tu. Nampak keduk khilaf banyak ni kita kata. Eh tak apa kau WSD. Ha, tak apa kau WSD. Maka sudah dah. Ha, gitu. Itu tak apa. Maka bila terpanggil tertekan kepada berjanji, musanna ingat kepada kita fa iyyaka, maka jauh olehmu akan diri engkau. Ha tu. Jadi fabaid nafsaka. Taklah kata kita. Cepat tak ni? Masalah iyyaka. Maka hendak jauh olehmu akan dirimu. Bila janji dah terpaksa dah janji, maka jauh olehmu akan dirimu. Ang tukhlifa, yani min ang tukhlifa, jauh daripada bahawa mungkir dan menyalahi oleh engkau. Tukhlifa, tukhlifa ai fihi fil wa'di tadi tu. Jadi engkau menyalahi pada janji itu. Kena beringat jauh, jangan menyalahi. Usho menepati, usho mensempurna janji itu. Tu sempurna janji itu. Nampak tu dah. Bak janji ni boleh puji so mak saleh. Ha, mak saleh ni bak janji dia, dia betul semua masa. Masa dia. Kalau kita, kalau dia duduk ke orang ram mana misalnya. Kita ni taksi dia. Dia telefon kita, dia kata, "Hai, mari mek di." Dia mek telefon kita dah. Dia nak berikan kita, dia nak pakai kerja kita dah mula-mula pun dah. Kita luka pecam dia lah misalnya. Dia telefon kita, dia kata, pukul 7 mari. Kita kata ya pukul 7. Pukul 7 tu dia duduk di Peter dah. Dia duduk Peter dah.
Kalau kita mari 71 minit, 72 minit, kadang-kadang tak say dah. Kadang-kadang tak say kita dah. Dia tak mungkin salah janji. Ni perangai orang putih sahak boleh kita tiru. Tapi perangai Arab sahak huda hak ni tak boleh tiru. Arab ni tak boleh. Arab ni wahi. Bahang siapa boleh-boleh janji bahang. Arab. Ya lagu tu. Dia telefon kita. Dia kata. Duk mana ni? Duk mana? Dia. Lepas tu dia kata. Dekat ni dah ni. Dekat ni. Kita apabila mu nak mari nusfu sa'ah tengah je lagi tengah je dia tu sejak tengah tengah je kita tengah je sungguh siap nak mari kerana cedek dah bagi dia nusfu sa'ah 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 sejak tu kena tunggu 2 je kadang-kadang kerak hari arak ni lepas tu jenis macam tu bukra esok mari esok. Lepas tu kita mari bukra pula. Esok mari. Esok pula. Bukra, bukra. Allah. Ni dia panggil perangai. Tak molek dia panggil. Jenis tu. Tak menepati janji. Banyak. Perak ni banyak mengungkit janji. Tu. Perangai tak boleh kita contoh lah tu. Allah letih. Kalau janji dengan arak ni letih. Letih. Melayu super tu juga. Orang Melayu ni baik lagu mana dia makan juga sekat kerak mari. Orang Melayu kita. Kau lapar dah, lapar setengah. Ya biasa lagu tu dah. Lapar Melayu eh. Kena tanya lapar Melayu ke? Kena tanya pula. Lapar apa ni? Pukul lapar, lapar ke apa? Lapar Melayu ke lapar apa? Lapar masalah. Tu. Lapar Melayu, lapar Melayu lapar setengah. Kalau nak pergi pukul 8, kena janji pukul 7.30. Barulah boleh pergi pukul 8 semua. Tu Melayu kita lagu tu. Ya tak apalah pehek-pehek orang Melayu. Pakai reti dari hatu. Tapi comelnya kita betul. Betul semua. Betul. Fa'iyaka ang tukhlifa illa yang kata malaikan li'ajizin. Malaikan takluk kepada tukhlifa tu. Malaikat menyalahi pada janji tu li'ajzin kerana lemah kelemahan lemah yang bahasa syarak lah ajzin syar'iyyin orang panggil lemah yang bahasa syarak syarak kira kata kita lemah dah kerana berhajat misalnya berhajat sangat janji pukul 7 sakit perut pun molek tu sakit perut kena masuk tandas tu maka oh tak boleh minta maaf tak betul masa sakit perut sikit. Tak ada arah lah arah tu. Tak ada arah. Au daruratin. Ataupun darurah. Atau pada ajzin. Ataupun kerana darurah. Bersangatan hajat. Ajzin tu hajat biasa. Darurah ni sangat-sangat hajat. Yang bahasa syarak jugalah. Daruratin syar'iyah. Kerana kait belakang dengan syar'iyah. Sebab orang kita kadang-kadang. Syarak tak ada benar. Li kata hajat. Tapi dia kata bahasa hajat dia. Syarat tak ada dobit lagi kata lemah tapi dia kata dia lemah. Dia ada juga pasal mulut. Lemah dia bahasa mulut kecek ada tapi ni kena dobit. Darurah syar'iyah ke panggil. Darurah yang bahasa syarak. Malaikat ada darurah sungguh tak ada apa. Minta maaf orang mari bawa molek hari tu pagi tu. Orang mari rumah. Lepas tu kena layar dia tu dalam sejer dah situ. Kata minta maaf lah tak boleh mari masa tu. Orang duk mari di rumah banyak. Jadi terpaksa dah tu situ. Terpaksa dah. Tak kena tahu orang duduk situ. Tu. Nampak tu dah. Kita pun kena gaduh tak lah. Ayat tu kata orang mari tu kalau nampak tak ada hajat bersangat tu. Kita kata nak mari ziarah je kan ni. Jadi minta maaf lah amat ada janji sikit. Tu. Kek ada hajat ke apa lagi. Misalnya. Dia kata ada hajat besar ni. Gini-gini ha, kena kira semua ha, tengok keadaan hak tu. Fa inna zalika min amaratin nifaqi wa khaba'ithil akhlaqi. Ilak pada kata iyaka tu. Hadak jauh ulemu akan dirimu daripada menyalahi janji. Sebab apa? Musanesu kita menjauhkan.
Fa inna kerana sungguhnya zalika demikian itu. Akhlafa tukhlif ikhlaf. Zalika zalika al ikhlafa fil wa'di. Kerana sungguhnya demikian itu al ikhlafa fil wa'di, menyalahi memungkir janji itu. Demikian itu tu khabar min amaratin nifaq, adalah ia setengah daripada tanda-tanda bagi nifaq. An-nifaq al-akbar dia panggil. Tanda-tanda bagi munafik. Tanda bagi munafik. Bukan makna bila orang tu ada sifat ni jadi munafik. Berharap tu dah. Jadi orang munafik ia ada tanda ning. Tapi bila kita ada gitana ning, bukan kita munafik lagi. Bahaya. Jaga situ. Lama tak munafik mu. Boleh kata, boleh tanggung juga munafik asghar. Munafik asghar. Yang ni super munafik. Super munafik. Kalau kita kecek tak betul tu. Tu bukan munafik ni ke apa munafik? Munafik ni orang yang hati dia tu kufur, menzahirkan Islam, sembunyikan kufur. Hakikat orang munafik ni orang kafir wey. Kita duk kata sang kita munafik tu, kita hukum dia kafir dah tu. Tak boleh. Tak boleh. Ya bukan boleh hukum itu. Tu. Tahu di mana isi perut dia tu? Dia semayang kita juga. Tu kita tak tahu. Malaikat nyata kata dia tu semua berhala masalah duk sore dia. Tapi mari sejak juga. Orang ni munafik yang akhbar hak tu. Nampak dah. Maka dimakai itu setengah daripada tanda-tanda bagi an-nifaqil akhbar. Nifaq ni sifat tu. Sifat bagi munafik tu. Sifat nifaq yang besar. Tu. Faham tu dah. Maka Nabi tu lari kita je daripada bersifat tu, kerana sifat tu sifat orang munafik yang dia tiru sifat tu. Yang dia tiru sifat tu. Nampak tu dah. Sepuk orang jahil. Orang jahil ni ya ya wahibalah. Tu balah ni yang bagi tak reti. Tu sifat orang jahil. Tapi bila kita tiru sifat tu, bukan kita jadi jahil. Jadi support orang jahil juga. Jadi tiru hak tu. Yang jadi jahil sepatulah. Kecek macam tu. Maka kita pun tak boleh tiru sifat tu. Bukan bila kita tiru pak kita jadi jahil tu. Tak jahil. Ilmu ni duduk dalam dada hak tu masing-masing. Jahil tak ada ilmu. Pak kita ilmu ada ni. Tu misal. Ya lazim sebelah kita. Kita munafik semata. Munafik. Wak royal pulak royal munafik. Tu. Tahu ke mana? Tak tahu lah royal ke mana. Nampak munafik. Wallahu alam. Dia tak pasal mana dia. Malaysia pun dah baik cara royal pulak munafik ni lagu mana. Maksud dia. Kita tak faham. Tu. Maka setengah daripada tanda-tanda nifak. Panggil nifak akbar. Maka jago maksudnya kata. Min amarat min alamat al-nifak. Ada. Habis wa khaba'isil akhlaqi atau pada amarati, dan setengah daripada yang keji-keji, yang hudoh-hudoh akhlak, daripada akhlak. Jadi akhlak yang hudoh ia dapat sifat kepada mausuf minal akhlaqil khabithah, daripada segala akhlak-akhlak yang hudoh, yang keji. Orang tak berjuruh orang panggil tanda kata tak berjuruh, tanda kata tak baik. Kalau mengungkit janji saat ni tu. Dah baik tak usah janji tak. Tak usah janji. Ya payah kot. Tu. Qaba'isil akhlak. Habis. Qala Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ning menepati ilak pada kata min amaratin nifaq ni. Musanna royak kata menyalahi janji itu setengah daripada tanda bagi munafik. Munafik. Orang panggil munafik akbar. Munafik akbar. Munafik hak dalam hati tu kufur. Hak dalam ayat Quran dok turun mai innal munafiqina fi asfalid darki minan nar tu eh. Hak tu munafik ni hak dok patak api neraka tu. Munafik ni munafik yang hati dia tu
kufur menzahirkan iman. Wa idza laqul ladzina amanu qalu amanna wa idza khalau ila syayatinhim qalu inna ma'akum innama nahnu mustahzi'un. Dia kata tengok tu sifat mereka. Wa idza qamu ila solati qamu khusala. Bila bangun nak pergi sembahyang, bangun leha rupa malah gitu ya. Ya bukan hati je nak sembahyang. Maka Allah tak lebih kita tiru bangun sembahyang dalam rupa malah gitu. Nak sembahyang we nampak rupa rajin. Karena bangun rupa malah tu orang panggil sifat orang munafik. Tapi bukan kata dia kita rupa malah gitu kita jadi munafik. Lama Allah dengan malah sembahyang pun jadi munafik lebih kita. Dak, jangan tiru sifat tu maknanya. Dia tiru sifat tu nak jadi super demo dah. Nak jadi tiru kelakuan demo. Orang munafik ni dia sembahyang nak we orang tengok ya, okey. Kata buat dia ni beriman dengan Nabi gitu, padahal hati tu dia bukan beriman dengan Tuhan. Tapi dia mari pian ngorek gitu ya orang ramah. Orang ramah tu dia mari ngorek, dia mari penuh buat munafik ni dalam Masjid Nabawi. Kalau insya gitu tak ada mari dah. Ada tak mari dah. Ada uzur macam-macam lah, ada keuzuran. Kalau Nabi pergi perang pun dia mari minta uzur mula lagi buat ni. Nabi tahu dah. Ya Rasulullah, mak amor ni tua. Mak amor ni tua, dah kena cara dia. Kalau tak amor tinggal kita tak ada orang cara. Ha, tak apa. Ya Rasulullah, isteri amor ni dari perut besar ni tadi, kalau amor pergi tu jadi tak ada orang cara isteri. Ha, tak apa Nabi bagi uzur. Banyak. Banyak. Lepas tu bila sahabat pergi mati, ha, duk kecek di Madinah. Ha, wayak dah. Kalau tak pergi, tak nak mati. Kalau tak pergi, kata, kalau tak pergi, tak mati. Tu. Kalau mereka bersama kami, mereka tak mati. Ayat Quran ada tu dah. Ayat Quran ada. Apa? Ayat Quran betul mana? Lau apa dia lau, ha tu lau pesitu, lau pesitu tu hak tu merosakkan akidah, merosakkan akidah ni waktu baik pulak taman nok, taman nok reti ke dak taman nok. Nah ada tadi dalil taman nok dia kata hak tu dalil taman nok tawafuk tu bahasan Asy'ariyah dah tu, tersebut kecek usahlah. Bahasan Asy'ariyah bukan bahasan salaf li. Hak kata salafi bukan bahasa itu. Nawa isbat dalil tawafuq tamanu. Habis tak boleh tu dah. Maka kata dia rahimahullahu taala, kerana Nabi kita sallallahu alaihi wasallam, kerana telah bersabda oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam, salasun man kunna fihi fahuwa munafiqun wa in sama wa salla. Masya-Allah. Bermula tiga. Bermula tiga, tiga sifat. Salasun mubtada. Man tu mubtada. Mubtada yang kedua. Man isim mausul. Kunna tu kana tu. Kunna tu kana. Kana. Daripada kana tu lah juga. Isim dia. Tu. Dome. Rojok klik kepada. Salasun. Fihi taklum mazuk khobar bagi kun. Taklum mazuk khobar bagi kunna tu. Nampak. Jumlah kunna fihi itu khabar bagi man. Sila air bagi man. Sila air bagi man. Maka man saat ni tu sifat kepada salasun. Tu. Jaga. Kali lagi. Bermula tiga. Bermula tiga sifat. Tiga sifat yang sifat bagi salasun tu jumlah tu. Bermula tiga sifat yang bermula mereka, siapa-siapa pun yang adalah ia, ia tiga sifat tu. Ada fihi padanya, pada man, pada mereka tu. Apa?
bermula tiga sifat yang mana-mana pia, mana-mana orang, yang siapa-siapa pun yang ada ia-ia tiga sifat tu ada sabitan fi, sabit padanya pada diri mereka tu. Gitu dah. Tiga sifat yang orang mana-mana pun dia ada tiga sifat tu dalam diri dia. Khabar bagi salah satunya fahuwa munafiqun. Nampak dah? Pak khabar. Maka iyo. Kalau kalau tak kena, kena ke tak? Salasun man kunna fihi fahuwa. Gana je kecek lagu tu. Erok lagu tu tu. Kali lagi kali lagi. Allahumma salli ala Muhammad. Man kunna fihi fahuwa munaf. Ni ni kira dari segi ilmu. Kalau kita nak bahas ilmu nahu ni kira kot dulu-dulu. Haa tu. Dia tak lagi lah. Nabi kecek asal Arab ni. Haa kena bahas mengikut kaedah Arab dia dulu-dulu. Sikit lagi. Salasun man kunna fihi fahuwa munafiqun. Tiga sifat, bermula tiga sifat yang bermula mereka-mereka yang adalah ia tiga sifat tu ada padanya mereka yang ada sifat tu padanya. Fahuwa mako. Ah tu. Man mubtada. Man isim mausul mubtada. Kunna fihi jumlah tu silat ayat bagi man. Nampak? Fahuwa munafikun khobar bagi man. Khobar bagi man. Jumlah mubtada serta khobar tu sifat bagi salasun. Khobar bagi salasun man iza haddasa. Ah tu. Salasun mubtada. Belik tak? Ha, tu, tak apalah tu. Bermula tiga. Tiga perkara. Tiga gulung, tiga sifat. You kecek kot tu pula dah. Allahumma salli ala Muhammad. Apa? Salasun man iza haddasa kazaba wa iza wa'ada akhlafa wa iza tumina khada. Tak apa? Tiga. Nampak? Bermula tiga yang bermula mereka mana bermula mereka-mereka yang adalah ia-ia tiga tu ada padanya pada mereka tu. Bermula mereka yang ada tiga tu pada mereka. Fahuwa maka ia-ia man tu. For tu robitoh ya lah. For robitoh pada khobah. Kerana man tu man ising mausun. Yang melepat apa nama mengandungi makna syarat. Maka harus bersedatakan khobah tu dengan for tu dah. Maka iaitu man tu munafikun ialah orang munafik. Yani kal munafiki iaitu. Munafikun yani kal munafikil akbar. Takwi kot tu boleh. Atau munafikun ay munafikul asgaru boleh. Maka ia tu ialah orang munafik kecil orang panggil. Munafik kecil. Munafik kecil ni orang beriman tapi tiu sifat munafik. Tiga sifat munafik. Maka kira supa dengan munafik pada supa juga dengan munafik akbar pada sifat. Bukan pada akidah. Bukan pada pegangan. Kalau gitu kapi habis ni. Kedok kecek bahang tu.
bahakikat munafik ni orang kafir. Kalau kita tahu kata yang munafik, hari kita semaya tadi ya, bila yang mati. Yo ni duk maya kat sejik kita juga, tapi aku nampak yo dari rumah ada tokong nak rumah juga. Aku sore tahu, maka yo mati dia. Dia mau pakat semaya dari sejik belakang kita, tak payah kat orang dak. Tak ada ayat kau redak. Maka kita sore hari semayat tadi. Kita hari semayat tadi. Itu munafik kerana nyata kata kafir dia dalam hati dia. Tu. Maka yang dia kata tiga gulungnya. Tu. Mereka yang adalah tiga ini ada padanya, maka mereka tu ialah munafik. Jadi munafik seperti munafik akbar dah. Wa insamah, dan jika berpuasa ia man tu sekalipun. Wa ya pada fahuwa munafikun tadi. Dia jadi munafik. Dan jika berpuasa ia man tu walaupun dia puasa, wa sallah dan sembahyang ia man tu walaupun dia puasa, ya sembahyang. Sembahyang juga. Puasa juga. Tapi panggil munafik, munafik asghar. Tu munafik asghar. Nampak dah? Tu habis itu. Siapa yang tiga tu? Man idha haddatha kazabah. Mereka. Salasun mangkunna. Salah satu sifat tu, mereka yang ada sifat, tiga sifat tu, ia je gini. Allahumma salli ala. Tiga tu tiga sifat. Lepas tu bila ada tiga dalam jadi munafik. Hai, ia tak mesti kena cukup tiga tu. Gi ada semana-mana daripada tiga tu pun jadi munafik dah, munafik asghar dah. Bukan nanti cukup tiga. Faham tak dah? Mangkunna sini, mangkana ahaduha fihi. Kena kata gitu. Ni ibarat ya lagu tu dah, ibarat tu. Siapa lagi tak payah kau pancak benar. Mare adalah ia tiga. Jadi adalah salah satu daripada tiga tu ada padanya, fahuwa munafiqun. Jadi kal munafiqi dah, kal munafiqil akbar dah. Walaupun dia puasa, dia semaya. Nampak dah? Nabi kata semaya puasa, puasa tak berhenti-henti. Semaya sunat wajib cukup. Maka ada sifat munafik pada diri dia. Mana tiga tu? Mana tiga tu? Man idza haddatsa kadzaba. Sifat bagi mereka yang apabila bercakap ia man. Apabila bercakap, bercerita ia man. Dia cakap satu-satu perkara. Kazaba, nascaya dusta ia man tu. Ya dusta, ya bahaw. Kazaba ai fi hadisihi. Dusta pada cakapannya. Dia kecek ya bahaw. Bahaw ni lepas dah. Bila dia bercakap ya bahaw lalu. Dia adalah wah bahaw dia walaupun bahaw atau rupa bersungguh atau rupa kelola pun ya bahaw. Ni maka kita lagi tiru sifat munafik. Orang beriman kena benar pada cakap pair. Nampak tak dah? Itu orang beriman. Sifat orang beriman tu benar pada cakap pair. Kalau kita orang beriman tapi gidok bohong juga, kita ni tiru-tiru. Tu tiru-tiru. Ambil baju munafik mari pakar. Tu eh beriman tapi baju munafik. Baju munafik. Jangan kata dia pakai baju munafik kita jadi munafik. Jangan eh. Baju pakai baju dadu. Jadi dadu ke? Tak. Tiru. Pakai baju tahang. Jadi tahang kan? Tak. Tahang. Nung. Lekerjaan tu. Jadi polis. Pakai baju polis.
yang tiru sifat polis. Tapi bukan jadi polis lagi. Tu kita pergi pakai baju munafik. Bila pergi bercakap, maka dusta pada percakapan dia. Wa idza wa'ada, dan apabila, atap kepada idza tak ni, man idza. Jadi dan apabila berjanji ia, wa'ada ai bi syai'in lah, dia ada bolah. Apabila berjanji ia dengan sesuatu, ia janji dengan orang, dengan sesuatu, wa'adan nasa bi syai, ya ya wa'id mau'ud, mau'ud bih, ya ada mari kita. Bila janji, kita ni wa'id, manusia kita janji tu mau'ud. Tu. Lepas tu benda yang dijanji panggil mau'ud bih. Maka sini, iza wa'ada, yani an-nasa bi syai'in. Gitu. Apabila berjanji ia akan manusia tu dengan sesuatu janji ya. Tu tepat janji tu mau'id. Nampak dah. Ha tu. Bila dia janji akhlafa, nascaya. Ha ni akhlafa ni ikuti situ. Nascaya menyalahi ia akhlafa ai fi wa'dihi. Menyalahi ia pada janjiannya. Ia menyalahi janji selalu dah. Bila dia janji, dia mungkir janji, mungkir janji. Ha ni sifat dia. Sifat orang munafik. Ya janji tak buat. Tu. Wa idza tumina khana. Dan apabila diberi amanah akan dia, diberi kepercayaan kan dia, bila orang percaya satu-satu pekerjaan tak amanah di dia. Hak ni. Satu besar ni. Hak ni kita takut ni. Orang tua bagi amanah kita dah. Hai tolong tengok tak apa dah. Yo, tak apa, tak apa. Kita dah lock, tak ada cara dia. Ha, masalah khan. Tu. Dok bimbing ke yang ketiga ni, amanah dia banyak besar. Amanah dia macam-macam. Kita sebetul juga. Kita amanah orang tua mengaji ngaji ni. Tiba amanah dah. Ngaji sungguh dah. Ha, orang tua kata, ngaji sungguh dah. Satu amanah. Tiba-tiba memang hidup tidur. Tak mengaji, tak baca, tak menulis, tak dobek. Tak telo'oh. Ha, tu khianat amanah orang tua juga. Tu banyak amanah. Banyak amanah dia. Tu. Habis itu. Dan apabila diberi amanah akan dia, akan seorang akan man tu. Khana. Nascaya mengkhianat ia. Ha tu mengkhianat ia iman tu ai fi amanatihi, pada amanah dia ia khianat. Ia tak buat, ia tak kerja tu amanah tu. Rawahu Ahmad dalam musnad dia. Ha tu habis itu. Allah tengok dalam dah. Yang ketiga tu ja'a fi hamishi hamzah, ada datang pada sebelah tepi bagi nuskhah, satu nuskhah lagi bagi mata bidayatul hidayah ni, ada nuskhah asal, ada tepi-tepi dia tu ada tulis, ada orang hak ni kan, orang hak dia saling nuskhah bla-bla, dia ada dalam keadaan bla-bla dia duk salingkan nuskhah tu, tulis nuskhah mata tu, dia ambil hak lain-lain mai buat tepi atik. Tak ada baik salah atau buh buat catat teh tepi. Maka kita terima nuskhah mari, oh ada tepi. Kadang bukan hak Ibn Ghazali. Tapi orang panggil tuai hak nakal tu je je dia ya bubuh tepi-tepi tu. Bila dia tulis dah kan bubuh tu. Maka nuskhah dia banyak. Nuskhah ni musnad kita ya orang takik je ya ganti nuskhah alif, nuskhah hamzah, nuskhah ba, nuskhah jim. Mudah panggil lah. Maka datang pada sebelah tepi bagi nuskhah hamzah, ada sebut lagu ni. Al-khalku fil amanati khamsatu asnafin. Bermula makhluk Allah ni, manusia ni, han keadaan makhluk tu fil amanati, nisbah kepada amanah lah, nisbah kepada beramanah. Bin nisbati atau bi'tibaril amanah atau bin nisbati ilal amanah. Makhluk Allah Ta'ala dengan nisbah kepada amanah ni khamsatu asnafin, ia lima macam.
Hak pesing tanggung amanah itu lima macam. Tak nak tengok dulu tu, tak ada baca tengok dah, boleh baca tak ke mana. Mana lima macam? Ahaduhum, bermula satu daripada mereka itu lima macam ni, al-ulama'u, ulama', tok-tok guru. Tok guru pun ada amanah. Wa amanatuhum, dan bermula amanah bagi mereka itu an ulama'. Amanah ulama' tu apa? An-nasihatu lil khalqi, memberi nasihat kepada makhluk Allah. Nasihat kepada manusia, nasihat kepada manusia, tunjuk ajar manusia, tu amanah dia. Tu hawi ilmu dah, dia tak mengajar, dia tak tunjuk orang kepada jalan kebaikan, maka khianat amanah dia. Daleha memberi nasihat tu ma'aqat in tam'i fi minhum, serta putuskan tomok lobo. Putuh tomok lobo minhum, daripada mereka itu, daripada herta-herta mereka. Tak sadar nak gapo. Ikhlas kerana Allah. Bukan nasihat tu duk nak ke dia ni benda ni. Sambil wik orang, nasihat wik orang keluar zakat. Kita ni kena keluar zakat sekian-sekian-sekian, kerana zakat membersihkan akan harta benda kita. Hati tu duk nak tagi orang zakat orang ikut ni. Ya hak tu tak lepas juga. Tak usah nak-nak ni. Kita nak wik bersih harta mu, nak gi wik biar ikut mu lah hak tu. Yang pentingnya harta mu kena bersih. Jangan campur-campur benda hak cuma-cuma tu. Ha, kita nasihat gitu. Hak tu hati kita lah nya. Asani yang kedua, al-umara'u, pemimpin-pemimpin. Pemimpin pun ada amanah. Wa amanatuhum, dan bermula amanah bagi mereka itu al-umara', ialah al-adalu bainan nasi, memberi keadilan, beradil antara manusia. Di bawah pimpinan dia, ia kena wik keadilan. Tak ada kira waris, tak ada kira bukan waris. Dah. Kena sama. Kena sama. Bukan waris sendiri tu kena ketat lagi. Kena ketat lagi. Tu. Ada satu warid tu kan, hak ada orang mari duk mengadu Sayyidina Umar. Tu. Kata Ibnu Umar anak dia ni buat gapo tak ingat dah. Kisah tu. Tu. Yo rode Ibnu Umar ni rode dia dengan tukak. Ambil tukak gebak. Rode orang tu. Abdullah. Patut dia tu mari ngadu. Dia mengadu. Ya Umar, anakmu tu rode aku dengan tukak gini. Sayyidina Umar suruh rode Ibnu Umar pula. Rode klik. Tu kode klik balahlah maknanya. Innal hurra la yusta'badu. Ha, dia kata dah. Ya. Ha tu. Dia memang kata Saidina Umar kata kode Ibnu Umar. Ambil tukar kode dia. Lepas tu Saidina Umar nasihat. Hei anakku, orang yang merdeka tak boleh kita buat hamba ke dia. Kalau hamba tak apa pun nak order, nak tak apa pun hamba. Ya ada jadi dalam milik mu. Tapi ni orang yang merdeka, orang biasa ni, tak boleh kita buat hamba lah lagu tu. Tu keadilan Umar ni tak ada dah. Payah cari. Ya hatta siapa dia uruh di negeri Mesir. Allahumma salli ala sayyidina Amrul bin As. Tak silap Amrul bin As. Amrul bin As tu ia tak Amrul bin As tu sahabat Nabi juga, ia letak Amrul bin As dak kuasa di negeri Mesir. Lepas tu satu kali Sayyidina Umar mari tu, Sayyidina Umar tanya kepada Amrul bin As. Hei Amrul, aku nak tanya mung satu. Kalau ada orang berlaku curi dalam negeri, mung nak buat lagu mana? Amrul kata, aku akan kerat tangan dia. Kalau berlaku curi, aku nak kerat tangan dia. Lepas tu Tuan Umar kata, baik. Ingat, kalau orang Mesir mari mengadu kepadaku, kata mung tu tidak melakukan adil kepada mereka, maka aku akan kerat tangan mung juga. Umar kata,
Kalau orang Mesir mari mengaduku kata mu tu buat sikit-sikit, aku nak gerak tangan mu teh. Ingat? Gitu. Ya Umar ni ya tak leh ah. Ya buku amanah. Amanah ke keadilan tu satu amanah. Ning bila jadi ketua tu mula lalu yang mula nak masuk lek dia. Puak dia nombor satu. Kalau kromkan tu kan kena puak dia dulu. Tu. Kambing mari 50 ekor tu. Puak dia saja. Orih dia saja hak boleh. Tak beradil, tak beradil. Itu kena amanah namanya. Sebagai pemimpin. As-salisu at-tujjar, tujjaru peniaga-peniaga. Tu. Warabi'u al-fuqara, al-khamisu al-aghniya. Tu banyaklah wei. Tu. Banyaklah. Ni baca sedikit gitulah. Baca sedikit. Ha, apabila diberi amanah, nataya mengkhianat ia. Khianat ia kepada amanah dia tu. Baca sedikit tu banyak tu. Belak-belak komuh tengok tu. Bahasa dia tu. Tak ada apa ni. Tak ada payah ni. Demo boleh baca sedikit belakang dia tu. Hak ni. Tu. Habis. Kemudian dia kata, as-salisu bermula yang ketiganya, al-ghibatu. Sekat tu dulu. Ihfad lisanaka minal ghibati. Falghibatu asyaddu min salasina zanyatan. Lebih pada 30 kali berzina lagi. Kira keberatan bahaya dia dan dosa dia tu. Tu. Bukan kata daripada, lebih pada zina, kena reja 30 kali. Tak ada, ia bukan hukum zina tu. Hukum waktu zina. Zina tu dosa besar hukum. Ada pun ghibah ni dosa besar suku. Dia tak ada had. Had dia tak ada. Tapi di segi bahaya dia tu. Kemudian kata, as-salisu al-ghibah. Wallahu subhanahu wa ta'ala alam. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Salatu wassalam ala asyrafil mursalin wa ala alihi wa sahbihi. Allahumma inna na'uzu bika min ilmin la yanfa' wa kalbin la yaksha' wa amalin la yurfa' du'a ila yustajab. نسألك علوما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم الحمد لله يا ربنا اعترفنا بأننا اقترفنا وأننا أسربنا على لظى أشربنا الحمد لله رب العالمين الشرف
ولا تولنا وليا سواك ولا تجعلنا ممن خالف أمرك وعصاك وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين. Betul man iza haddasa saat ni patut molek takdir haluman kata. Ha, nak wih muafakat dengan salah sunnah. Haluman iza haddasa kazaba takdir mudab. Wa iza wa'ada akhlafa wa iza tumina khana. Kerana salah sun tu kelakuan. Tiga kelakuan. Yang bermula mereka yang ada ia tiga kelakuan tu. Salah satu daripada tiga tu ada pada mereka tu. Maka mereka tu jadi munafik. Mana tiga tu? Khabar. Kelakuan mereka yang apabila bercakap dusta. Ha gitu. Haluman itu kelakuan bagi mereka. Gitu dah. Allahu akbar. Thank you.